membuat jalan, membina jalan tak ikut spek mesti kita rasa kat Malaysia ni hanya ada satu jenis jalan je so jalan kat highway pun orang ingat jalan tar jalan kampung pun orang ingat jalan tar jalan di bandar di Kuala Lumpur ke di Kuantan ke orang ingat jalan tar juga so sebenarnya di Malaysia ni kita ada dua jenis jalan iaitu jalan kita panggil rigid pavement dan satu lagi flexible pavement so kalau rigid pavement ni dia kita boleh nampak di ni lah plaza-plaza tol tu kan kalau kita tengah memandu tu kita dah rasa bunyi bising sikit tayar kita kat bawah tu jalan konkrit so jalan konkrit ni dia punya cons dia adalah dia mahal sikit tapi yang kita sebut jalan tar jalan tar tu ah itulah jalan flexible pavement so nama saintifik kepada jalan tar adalah asphaltic concrete so itulah jalan kita panggil jalan tar kelemahan flexible pavement ataupun jalan tar adalah dia mudah untuk rosak. Jadi hari ini saya nak bercakap mengenai punca-punca jalan mudah rosak dan juga jenis-jenis kerosakan yang banyak berlaku di flexible pavement. Okey, nombor satu, kita ni selalu cakap jalan berlubang, jalan berlubang. Kalau kita tengah bawa mandu je, oh, jalan berlubang, jalan berlubang. So sebenarnya nama kepada jalan berlubang adalah potholes. Porehose ni dia berlaku sebenarnya musuh utama kepada jalan adalah air. So that's why dalam dalam drawing engineering nama road and drainage adalah kita sebut sekali road and drainage drawing. Kerana kepentingan kita untuk menyalurkan air keluar daripada jalan tu. So dan antara punca-punca yang sangat kuat memberi efek kepada mudahnya jalan rosak adalah membuat jalan, membina jalan tak ikut spek. Okay, so air ni kalau dia tidak dilarikan daripada jalan, dia akan seep through through the pavement, asfalti konkrit tu. So, dia ada layer pavement lah kat atas tu kan. So, kita kuatir dan kita takut air tu akan seep through menembusi pavement pergi ke bawah pergi ke tanah di bawah pergi ke road base di bawah dan akan melembutkan melembikkan permukaan bawah jalan tu. So bila bawah base tak kuat, of course atas akan crack dan akan berlaku lapuk holes dan sebagainya. Jenis kerosakan yang kedua adalah kerosakan dari jenis retak ataupun bahasa saintifiknya crack. So crack ni yang selalu kita nampak, crack jenis crack buaya, bukan buaya darat tau. Memang nama dia crack alligator. So, kenapa nama dia crack alligator? Kerana kalau rupa crack tu macam rupa perut buaya. Punca crack berlaku kerana air juga musuh dia. So, air akan menembusi macam saya cakap tadi. So, bawah akan lembut dan akan menyebabkan atas crack dan buat kerja tak ikut spek. So, dalam buat jalan ni dia terlalu banyak spek. So, jalan dalam cross section of the road dia ada beberapa layer yang kita kena pantau dia punya quality control dia daripada bawah tanah kemudian pasir kemudian crash run so kemudian barulah pavement ha, itu saya baru sebut komen. dia ada lagi banyak stage-stage menjaga quality dia so dalam pembinaan setiap layer ada quality control yang kita kena buat so apabila kita tidak mengendahkan quality ataupun contractor tu sendiri tidak mengikut spek mungkin kerana sebahagiannya nak memaksimumkan untung jadi Benda-benda gini akan berpunca akan menyebabkan jalan tu lembik dan berlaku lah crack. Crack ni yang kita khuatir, crack ni akan memudahkan kemasukan air ke dalam tanah dan akan menyebabkan crack tu lebih besar dan seterusnya mungkin jalan tu boleh pecah terus. Dan Of course kalau jalan pecah dia akan berisiko dan berbahaya kepada road user macam kita ni. So that's why lah apabila kita bawa kereta kita mesti mengutamakan keselamatan dan keselesaan. Apabila jalan tu pecah of course tak selesa dan paling teruk boleh menyebabkan kita nak mengelak daripada lubang dan boom tam kita lain. Kerosakan jalan yang ketiga adalah lekukan ataupun bahasa saintifiknya adalah rating. So rating ni adalah satu lekukan wheel path ataupun lekukan tayar. So kalau kita nampak kita tengah memandu, kita pandang dekat jalan tu di bahagian kanan dan di bahagian kiri dia ada lekukan tayar. That is what we call rating. So benda itu berbahaya kan? Kerana kalau kita nak memandu tu, dia akan memberi efek kepada pemanduan kita. Di mana kita nak membelok tu, dia akan menjejaskan pembelokan kita tu. Kerana ada wheel path tu oh punca-punca rating adalah berpunca daripada kenderaan berat, nombor satu jalan kat Malaysia ni dia ada height berat, so contohnya kalau jalan sekian ni, biasa kita pernah tengok ada, kita panggil berat punya signage tu kan kenderaan berat tak boleh lalu ataupun kenderaan berat dilarang untuk membelok, ha, semuanya telah pun dikaji sebab-sebab kenapa kenderaan berat tu tak boleh lalu jalan tu ataupun tak boleh membelok kemudian punca-punca uh, rating yang uh, seterusnya adalah pun sama membina jalan tak spek, dalam cross section jalan tu kita ada subgrade, kita ada subbase, kita ada road base. Setiap ketiga-tiga layer base di bawah pavement ni, dia ada height lepas. Maksudnya percentage pass dia, kekuatan yang dia kena pass. Sebagai contoh, tanah dia kena 5%, pasir ataupun subbase dia kena 30% dan road base crusheran dia kena 80%. So setiap pembinaan cross section jalan tu layer by layer kita kena pantau kekuatan road layer itu. Jadi, jika bawah ni dah tak kuat, so atas tu pula pavement tu pula pun sama juga compaction pun tak berapa cukup ataupun tak lepas so that's why lah apabila kereta kenderaan berat lalu pavement tu dia akan menerima beban daripada kenderaan berat tu dan akan menghasilkan lekukan tayar Kerosakan yang seterusnya adalah daripada segi aspek keselesaan pemanduan. So, nama saintifik dia sekali lagi adalah roughness. So, dalam kategori roughness, dia ada good, dia ada bad, dia ada poor, dia ada normal. So, kita mestilah sebagai pengguna jalan raya, kita nak keselesaan yang good. Okay, so dalam roughness ni, dia lebih bukan setakat daripada segi bunyi tayar tu sedap, bunyi tayar tu tak pising roughness ni adalah kalau ni jalan tegak ni kereta lah so roughness ni dia dia dari segi aspek macam ni so sewaktu kerja-kerja subgrade tu sendiri kan subgrade dia layer di paling bawah layer tanah perlu dijalankan dengan baik so apabila jalan tu baik kan dia punya subgrade bawah tu pun cantik tanah bawah tu pun cantik so kita mengharapkan pemanduan yang smooth so kalau roughness yang tak elok dia macam ni So that's why kalau kita naik highway tu kita tengah bawa kereta tu tiba-tiba jatuh. Perasaan tak kalau kita naik highway ke jalan yang panjang lurus ke kan? Tengah bawa kereta sedar tiba-tiba jatuh. Tiba-tiba jatuh. Uh, that is roughness. common kerosakan jalan yang nombor lima adalah berdarah ataupun bahasa saintifik dia bleeding. Jalan ni pun ada juga berlaku berdarah ataupun bahasa saintifik dia bleeding lah. So punca utama bleeding ni berlaku adalah daripada ya, segi adunan asfaltik konkrit tu tadi. Ataupun nama saintifik kepada AC adalah ACBC dan ACWC iaitu Asphaltic Concrete by the course dan Asphaltic Concrete Wearing course So dalam adunan pavement ni dia ada crusheran yang melepasi grading yang sepatutnya. So dia akan dicampurkan dengan tar lah ataupun nama yang sebenarnya adalah bitumen. So apabila crusheran dicampur dengan bitumen mix together dia akan jadi asphaltic concrete. So dalam percentage minyak tu dia kita mestilah optimum optimum tu dia tak boleh kurang dia tak boleh lebih so kalau kurang dia akan ada efek negatif that's why dia punya ikatan tu tak kuat ikatan di antara crusheran dan juga bitumin tu mix together dia punya ikatan tak kuat jika minyak dia kurang tapi jangan kita ingat kalau minyak tu lebih lagi bagus tidak minyak tu kalau dia lebih pula pun berbahaya itulah punca-punca bleeding so bila minyak dia banyak kereta pula lalu campur dengan panah terik matahari pula so semua punca-punca tu akan menyebabkan bleeding bleeding tu adalah minyak bitumen tu naik ke surface So bila minyak tu naik dia akan menghasilkan surface jalan yang licin dan berbahaya kepada pengguna jalan raya. Walaupun common-common problem yang saya sebut tadi adalah yang sering, mungkin sering kita nampak. Tapi saya ingin tegaskan bahawa Malaysia adalah negara yang mempunyai infrastruktur yang terbaik. So, kontraktor di luar sana haruslah membina jalan dengan mematuhi spek-spek yang telah ditentukan dan always memberi jalan yang terbaik kepada rakyat untuk mengelakkan daripada kerosakan-kerosakan ini berlaku that's why lah ada orang-orang macam inspektor, inspeksi jalan orang-orang yang macam kami ni lah senang cerita untuk inspek jalan sebelum, semasa dan selepas construction berlaku